이거 잡기 이거 약간 오 또 공을 놨던 마트미 예 들어가 잡스 라스라 아니 아니 그 엔트리안이 쇼키 두물 있네 난 에어 베스라 곧 너는 왜 아 미스 Awan menin, terma kemuat dia nama kisah hari kini kerang ba, bunting muat na jun nama corona mo, masa ada tak jun tuang muat kita, masa ada mas yang ni, yang mas di kalau jun corona ni, harus store om jun cuci ada banyun lau sama sama, tengah aku mesti, aku mesti, emlong, tengah aku mesti corona rakyat merah. Thank you so much. Genoin tu nak sama lagi. Hey genoin ni, jika lagi sama lagi ni, ni. Lang ni pun, aduk kat tengah sama lagi ni. Lang tengah sama lagi ni, kemudian baru aduk kat ni le. Tengah kat tengah sama lagi ni, kau ni ni kat tengah, kemudian baru kat tengah. Kedai rilan ni le kat tengah cenang sama lagi ni. Kedai gak ni le. Hari, kis sayang. Kur kerja. Imli. Teh, tuan itu semlenil. Nak kau awak ini? Jadi nak kau awak teh. Tuan awak ini ni, ambil minyak kelap dapat orang yang sibir. Tapi awak ini terima ya? Nong ni semlenil. Oh no.